Tuan-tuan, boleh tak untuk beberapa bulan ni tuan-tuan cuba teknik ni. Cuba teknik ni saja tuan-tuan cuba aktif dalam grup komuniti setempat. Jadikan dia macam Facebook group tuan-tuan sendiri. Jadikan dia macam Facebook tuan-tuan sendiri. Wish good morning, Assalamualaikum, good morning, apa khabar semua, sihat ke hari ni? Dekat dalam grup. Ni jangan share, bukan share ke grup tau. Post dekat dalam grup tu. Grup setempat. Kan? Lepas tu nampak orang lain punya posting, komen, like dia. Kan? Kita janganlah Syed nak harapkan orang komen dengan like kita je tuan-tuan. Kita pun kena komen dengan like orang tuan-tuan. Baru dia nama bersosial. Kalau kita asyik mengharapkan orang komen dengan like kita je tuan-tuan, satu hala je, dia tak jadi bersosial. Bersosial ni kena dua hala, betul tak? Okay. So tuan-tuan dan puan, kena ada dua hala. Barulah tuan-tuan kita boleh dapatkan hasil yang sangat powerful tuan-tuan dekat dalam grup. Percayalah tuan-tuan, saya dah cuba, kawan saya dah cuba, ramai lagi student-student saya yang dah cuba dan dah mula dapat hasil.